RNF. Okay, so the answer is D, top. Yeah, top, eh? RF sign theta, definitely top, eh? Okay. Okay, number two, E32. Siapa punya turn? Siapa punya turn? Iris? Siapa punya turn? Sepatutnya? Nak laju asli. Laju ada ke? Tak ada kata nak link. Nak link? Dia orang duit masuk sekejap. Oh, okey, okey. Okey. Tak apa, kita teruskan dulu. Kita teruskan dengan E31 lah dulu. Tak apa. Nombor 2. Siapa-siapa? Kita tak nak stop, eh. Nanti aku tak sempat. So kita teruskan E31 nombor 2. Satu minit. Jap, sir. Okay, that's all. Untuk soalan nombor 2, the rotational analog of Newton's second law is, untuk jawapan saya jawab A. Okay, apa jawapan tu? Maaf, sir. Apa jawapan itu? Torque equals to moment of inertia times with angular acceleration. Angular acceleration, eh? Alright. Jawapan di A, betul. Okay, number 3, back to E32. Number 3 and number 4, E32. For question 3, choose the two conditions of mechanical equilibrium. So the answer is A, the net external force must be 0, and C, the net external torque must be 0. Okay, so yang paling penting, the net submission of torque equals to 0, dan juga submission of force equals to 0. Ingat, submission of force equals to 0 ada dua, Fx dan juga Fy. Fx equals to 0, Fy equals to 0. Okay, thank you. Jawapan dia A dan C, ya, ada dua jawapan, ya. Okay, number 4, E32. Siapa? Lepas Ahna. So, siapa? Saya juga ke, sir? Kalau ada orang lain boleh? Tengok. Bos, kalau sepatutnya kamu juga, eh? Okeylah. Boleh je. Okay, so number 4, two uniform solid spheres A and B have the same mass. The radius of sphere B is twice that of sphere A. The axis of rotation passes through each sphere. Which one of the following statement concerning the moments of inertia of these spheres is true? So the answer is A. The moment of inertia A is 1/4 that of B. Sebab kalau kita tengok, inertia untuk solid sphere 2/5 MR square, kan? So itu untuk A. Tapi untuk B, dia dua kali ganda dengan
yang A punya. So dia akan jadi 2 over 5 M 4 R square. So dia akan jadi the moment of inertia of A is 1/4 that of B. Okay. Betul-betul. So, kita gunakan konsep dekat sini moment of inertia kan. Okay. So moment of inertia apa equation dia? So untuk dia ada dua kan, satu sphere A and B. So A radius radius A katalah R, radius B ialah twice radius A. Maksudnya dia jadi 2R. 2R. Okay. So bila kita calculate dia punya moment of inertia, katalah kita ambil R equals to MR squared. Kan MR squared. Apa kita tak kisahlah, tapi nanti R dekat R tu, satu dia jadi R, satu dia jadi 2R. So bila dia square, baru kita nampak, oh beza dia mesti akan jadi 4 kali A baru sama dengan B. Jadi kalau nak tahu, A bersama dengan 1/4 of B. Okay, good. Okay, number 5, E31, back to E31. Siapa? Number 5, E31. Okey, kalau tak ada, kita pergi pada E32. Saya rasa. Sila, Ain. Number 5, what happens when SP ni SAT belongs to the hell of slash R? The answer is E from moment of initiality, so C had to speed up. So, jawapan nombor 5, C ya. Yeah. Okey, nombor 6, kamu lagi ya? Yeah? Boleh? Saya itu. Okey, sila. Automobile tyres are normally hollow and filled with air. If they were made of solid rubber, their rotational masses will be about 10 times as large. With the wheel lifted off the ground, how much more torque would an automobile have to exert on a solid tyre to make it undergo the same angular acceleration as hollow tyre? The answer is B, increased by a factor of 10. Increased by a factor of 10. Okay. So, ni cerita, they were made of solid rubber. Rotational masses will be about 10 times as large. With the wheel lifted off to the ground, how much more torque would an automobile have to exert on a solid tyre to meet and undergo the same angular accelerations? Okay. So, increased by a factor of 10. Right, jawapannya betul. 6, so 5, 6. Alright, so now we go to structure question. Structure questions, kita minta E31 balik. Okay. Saya sudah cakap. Okay. Kalau ada soalan boleh tanya walaupun kita ramai kat sini, tapi boleh tanya je, tak ada masalah. Siapa-siapa pun boleh tanya. Mungkin ada yang tak faham, mungkin ada yang perlukan penerangan yang lebih. Okay, kita boleh dah detailkan sebab ini tajuk yang penting juga. Okay. Tapi kalau ikutkan, tajuk ini tak termasuk dalam chapter yang akan masuk ke dalam kamu punya quiz ya. Quiz kamu chapter 6 dan chapter 7 only. Okay, silakan Humairah. Silakan. Okay. Soalan satu ni dia minta suruh kira net torque of the beam. Lepas tu satu A dia minta suruh kira daripada axis through O perpendicular to the page. So kita nak cari line perpendicular dia. So kalau kita tengok untuk kira net torque, kita kena cari total torque daripada yang saya label satu tu, yang kiri sekali dia terus kosong sebab dia dekat axis tu. Lepas tu dekat C tu kita tengok
nak cari line perpendicular dia. So kita gunakan formula tot radius times force sine atau cos theta. Lepas tu dapatlah kira angle line perpendicular dia. Lepas tu dia positif sebab bila kita apply force tu dia akan jadi counter clockwise pergerakan dia. Jadi dia positif. Lepas tu yang saya label nombor 3 tu kanan sekali, kita kira line perpendicular dia juga. Dia negatif sebab bila kita apply force tu dia akan jadi clockwise direction. So dia negatif. So bila kita tambah semua dapat 29.62 Newton meter sama dengan 30 Newton meter counter clockwise. Okay, Humaira sekejap eh. Saya nak tanya. Kali-kali ikutkan equation dia RF sin theta. Betul tak? Dalam pengiraan kamu, kenapa ada cos 30? Sebab kita nak cari yang perpendicular dia ni. Jadi saya rasa boleh kalau pakai cos theta juga asalkan dapat kira yang perpendicular dia. Okay. Betul ke, sir? Yes, good answers. Okay. Okay, so for those yang confused kenapa Humaira pakai RF sin theta tapi dalam pengiraan dia pakai R 22, F dia 25, lepas tu cos 30. Okay, sebab apa? Sebab kalau kamu perasan ya, semua angle yang kita discuss sebelum ni, angle lah, cuba tengok angle, dia mesti duduk di antara beam yang straight tu dengan force. Beam dengan force. Tapi untuk force yang duduk di tengah-tengah tu, dia duduk, angle dia bagi dekat mana? Dia bagi dekat antara force dengan horizontal line. Vertical line. Nampak? Tapi dia tidak mengubah kita punya tanggapan yang R mesti dikali dengan component of force yang perpendicular dengan R. Perpendicular dengan R lah, level arm dia. Sebab itu paling penting kita kena faham konsep dan juga kenapa kita belajar RF sin theta. Mana datang RF sin theta tu? Theta tu kena faham. Jadi kalau kita tukar tempat theta tu, dia tidak akan mengubah kita punya pemikiran. Sebab macam-macam mana pun tempat R, tempat theta itu mesti kena pakai apa yang diberi. Kalau kita tak nak pakai 30 contoh dia, kita boleh tahu yang selain pada 30, maybe Humaira boleh gunakan 25 kali 2 kali dengan sin berapa? Sin berapa? Kita pakai 60. Yes, kita pakai sin 60. Kita pakai angle yang sebaliknya. 90 tolak 30 dapat 60 kan. Okay, so itu menunjukkan yang kita kena faham component of force yang perpendicular dengan R. Itu yang dia nak. Sebab tu kalau pergilah apa-apa benda pun, kalau kita faham RF sin theta tu, jangan fikirkan sangat theta tu, tapi tengok kepada konsep dia, component of force. Sebab tu saya selalu tekankan, saya buat R dalam kurungan F sin theta. Kalau provided angle dia tu duduk di antara tempat tu lah. Tempat yang saya katakan antara angle, antara force dia dengan beam. Beam tu yang duduk straight tu lah. Yang kan. So itu ialah angle lah. Biasanya semua kalau tengok yang 10 Newton, angle dia 20. Tapi tengok angle dia. Angle dia duduk antara force dan juga dengan beam. Tengok juga force yang 30 Newton dekat belah kiri sekali. Angle dia ialah 45 degree antara force dan juga dengan beam. Antara force dengan beam. Okay, tapi kalau yang tempat C tu, which is yang 25 Newton tu, okay, dia duduk di antara angle force dan juga dengan vertical line. Vertical line tak ada bawa masuk apa-apa. Tetapi dia menunjukkan komponen yang mana komponen yang perpendicular dengan R. Okay, so macam mana nak tentukan, Humaira, macam mana nak tentukan counter clockwise ataupun clockwise? Dia ikut direction pusingan tu. Kalau dia pusing jadi counter clockwise, lawan arah jam dia positif.
value. Kalau sebaliknya dia negative value. Yes, very good, Myra. Okay, contoh dia ini eh. Tengok, kalau semua orang boleh tengok saya. So, ini ialah beam. Katalah beam eh. Ini 10 Newton. Okay, kalau kita tengok situ, Humaira letak 10 kali 4. 4 tu ialah 4 meter, sin 20. Okay, so dia letak negatif. Kenapa dia letak negatif? Sebab dekat tempat negatif tu dapat clockwise. Macam mana dapat clockwise? Okay, tengok ni. 10 Newton tu, ini ialah tempat yang kalau soalan A, ini ialah tempat O. Maksudnya tempat kita put angle of axis of rotation dekat sini. Ni O. So ini 10 Newton tu duduk kat sini. Bawah kan? Duduk kat sini. Okay. Jadi bila dia tarik ke bawah, maksud dia, nampak eh? Ini tempat yang kita, tempat yang axis of rotation ni kita pegang lah. Yang ni. Kita pegang lah eh. Kita pegang. So tengok. 10 Newton tu tarik dia ke mana? Ke bawah. Jadi ini ialah part of the rotation. Nampak? Dia hasilkan rotation. Rotation ke arah mana? Clockwise. So rotation ke arah clockwise tu menunjukkan dia ialah negatif. Tapi jangan takut, jangan terkejut bila kamu ada refer buku-buku. Eh, kenapa clockwise dia buat positif? Counter clockwise dia negatif. Ah, this is the beauty of torque. Torque, maksud dia kalau clockwise dengan anti-clockwise tu, dia tak kisah sangat positif negatif. Tapi dia nak menunjukkan yang clockwise dengan counter clockwise tu mesti takkan sama. Dari segi value dia. Satu akan dapat positif, satu akan dapat negatif. Tak kisah belah mana pun. Yang penting submission of torque. Submission of torque. Okay, Humaira teruskan untuk jawapan B. Untuk 1B tu dia minta net torque through axis C, maksudnya yang kat tengah tu. Jadi bila maksudnya torque yang dekat C tu dia automatic kosong. Tapi kita tengok yang belah kiri sekali buat yang radius times force sin theta. 30 times 2 sin 45. Lepas tu yang dia tengok kanan sekali pula dia 10 times 2 sin 20. Lepas tu dia negatif sebab dia counter clockwise. Dia tambahkan dia clockwise. Semua. Oh, dia clockwise. Dia clockwise sebab dia negatif. Ha. Jadi kita akan dapat 35.59 Newton meter, 36 Newton meter counter clockwise. Okay, kalau final answer dia dapat negatif, maksud dia? Dia yeah, clockwise. Yes, jadi bila kita buat tu, kita dah make sure kalau positif, counterclockwise, kalau negatif, clockwise. Okay, so kalau jawapan akhir kita dapat positif, maksudnya dia follow siapa? Dia follow counterclockwise. Tapi kalau kita terbalikkan, maksudnya kita esok-esok kita lupa kat mana satu clockwise, mana satu counterclockwise. Ingat, yang penting clockwise dengan counterclockwise mesti tak sama. Okay, salah satu mesti jadi negatif. So nanti jawapan kita mesti dapat betul juga macam-macam mana pun. Contoh dia, kalau kita buat, kalau Humaira tadi dia suka, yang counterclockwise dia buat negatif, yang clockwise dia buat positif. Jadi jawapan dia akan dapat apa? Mesti akan dapat negatif. So negatif akan follow siapa? Akan follow counterclockwise. So in the end, jawapan dia mesti tetap, mesti sama, mesti betul juga. So itu yang paling penting kita faham tentang talk, okay? So don't get confused. Okay, very good, Humaira. Thank you. Thank you, sir. Habis, okay. So, number two, kita pergi kepada Humaira E31, kan? Okay, kita pergi E32 pula untuk number two. Saya, sir. Silakan, Alisha. Kalau ada soalan, boleh ajukan, ya. Jangan malu-malu, eh. Jangan tanya, ni, rugi kalau kamu malu. Tanya aja. Yes, very good question. Okay, dia kata the arm in figure P8.7 weighs 41.5 Newton. The force of gravity acting on the arms x through point A. Determine the magnitudes of the tension force FT in the deltoid muscles and the force FS exerted by the shoulder on the humerus upper arm bone to hold the arm in the position shown. So, bila nak cari FT, saya lukis balik soalan ni supaya tak ada dah gambar rajah yang macam tak yang macam halang kita tu. So mula-mula kita kena cari hasil tambah top. So top plus top equal to zero. Saya pun guna formula FT sin theta R
plus FG sin theta R. Tapi FG ni disebabkan dia dekat clockwise, dia jadi minus. Jadi negatif. So, FT sin 12 darabkan dengan dia punya jarak 0.08 minus dengan 41.5 sin 90 darab dengan 0.29. Lepas saya pindah-pindah-pindah dapat FT ni 724 Newton. Patutnya ada FS tapi FS ni dapat 0. Okay, teruskan. Lepas tu sekejap, apa yang tadi? FX? Saya tak faham. Ada satu lagi sebenarnya FS, tapi FS ni dia passing through the pivot, so dia punya R dia 0. So apa pun dia ialah, 0. Sebab kamu ambil dia duduk dekat axis of rotation kan? Itu sebab dia jadi 0 eh. Okay, very good. Okay, sekejap sebelum tu, sekejap saya nak highlight kan. Ke kiri balik Arisha. Okay, untuk soalan yang macam ni, okay, cuba naik balik ke soalan dia, sekejap. Soalan dia, yang ke atas ni. Okay, dekat soalan ni, kalau kamu tengok, ini ialah tangan. Maksud dia bukan, maksudnya bukan sahaja dia gunakan plank ke beam ke apa ke, tapi dia gunakan tangan. And for your information, tangan ini ada berat dia, ada mass. Okay, so tapi dalam soalan ni dia dah mention, okay, ada satu FG yang duduk di tengah-tengah tangan tu. Lengan kamu tu di tengah-tengah dekat area siku tu kan. So itu bermaksud yang tangan ini perlu di-calculate juga dia punya mass, which is dia punya MG dia. Macam soalan yang tadi, yang dibuat oleh Humaira tadi, dia tidak ada melibatkan beam tu. Beam tu dia tak ada, dia tak ada mass. Bila tak ada mass, kita tak calculate dia punya mass. Ada tak nampak calculation MG ke bawah? Tak ada. Hanya ada tiga sahaja force yang terlibat. Tapi dalam soalan ni dia ada mention mengenai mass of the hand. Ada kan dia mention? Betul ke? Jadi. Okay. Okay, teruskan Arisha. Okay, lepas tu kita nak cari FS dia. Kita pun guna sum of FX equal to 0. So, kita cari force yang ada dekat dalam paksi X, which is FS dengan FT. Lepas tu FT ni dia ke arah left. So bila dia left, dia jadi negatif. So FS cos theta minus dengan FT cos 12 equal to 0. So kita pindah-pindah, kita akan dapat FS cos theta sama dengan 708.18 Newton. Lepas tu sama juga buat dekat FY, tapi FY ni kita tambah FG sebab FG ni dia ke arah bawah dekat paksi Y. So dia jadi negatif. So kita dah buat FT sin theta tolak FG tolak dengan FS sin theta. So FS sin theta kita akan dapat 109.03 Newton. Lepas tu kita bahagikan, so kita akan dapat sin per cos. Sin per cos ni kita dapat tan. So tan theta sama dengan 0.14154. Lepas tu lupa nak tulis. Nanti theta kita akan dapat 8.75. Lepas tu 8.75 ni kita masuk je kat dalam mana-mana equation. Nak masuk sin pun boleh, nak masuk theta, nak masuk cos pun boleh. Dia akan dapat jawapan sama juga, FS sama dengan 716.5 Newton. Okay. Okay, good. Cuma dekat sini tengok boleh ke kiri sikit Arisha, tengok ada kamu punya free body diagram. Okay. Okay, ini penting dekat sini untuk pemahaman baliklah Saya harap mungkin di antara kita dah tak ada masalah yang mana satu jadi cos, yang mana satu jadi sin yang mana satu jadi negatif kan, contoh dia. Macam contoh dia FT. FT tu dia condong ke arah sana, ke arah kiri kamu. Okay, ke arah kiri kamu Bila condong ke arah kiri, maksudnya dia punya Y akan jadi ke atas dan X dia akan jadi negatif X. Dia akan menghala ke arah kiri. Sebaliknya kalau ada kat FS, FS itu force dia ke arah bawah kanan. Okay, ke arah bawah kanan kamu, maka dia punya Y akan jadi ke bawah, dia punya X akan jadi ke kanan. So ada kedua-dua sekali. So itu yang dikonsiderkan oleh Arsyah sekarang. Okay.
Itulah cara dia, maksud dia disebabkan tidak diberikan angle, jadi dia terpaksa calculate angle sehingga menyebabkan dia terpaksa keluarkan sin theta over cos theta bersamaan dengan tangent. Jadi nak dapatkan ke kanan sikit Arisha. Ke kanan sikit. Ah ha, tu 109 nak dapatkan 0.1554 tu 109.03 bahagi dengan 708.18. Betul eh? Betul. Okey, so baru dapat tangent. Bila dah dapat tangent tu, kita substitute mana dapatkanlah tangent berapa? Tangent bersamaan dengan 8.75. Masukkan 8.75 tu ke dalam mana-mana equation yang telah dibuat. Okey. So kalau kita tengok cara, kebanyakan cara bila datang soalan macam ni, dia mesti start dengan submission of torque dulu. Okey. Submission of torque mula dulu, lepas tu bila nak cari apa-apa yang lain, baru kita guna submission of fx dengan submission of fy equals to zero. Itu cara dia. Sebab tu submission of torque tu sangat popular. Sebab tu kita selalu guna yang tu dulu. Okey, kita guna yang hasil tambah torque sama dengan kosong. Lepas tu next untuk dapatkan equation lain, barulah kita submission of fx dengan fy equals to zero. Okey, next. Thank you Arisha. Habis eh? Habis. Okay, tu nombor 2. So kita back to E31 untuk soalan nombor 3. Ada banyak. Oh, salah sikit dia. 3, 4, 5, 6. Okay, soalan nombor 3. Okey, dengar saya. Dengar. Ya, silakan. Soalan dia, a uniform plank of length 2 meter and mass 30 kg is supported by these ropes as indicated by the blue vectors in figure P8.21. Find the tension in each rope when a 700 Newton person is equal to 0.5 meter from the left. Jadi dia lukis free body diagram dia. Lepas tu dia suruh cari tension untuk setiap tali T1, T2 dan T3. Jadi kita boleh cakap dia torque dia, submission of torque dia sama dengan kosong sebab dia equilibrium, dia tergantung, dia sama. Jadi kita tak ambil daripada T2 dengan T3 ni sebab dia sambungan pivot. Betul. Jadi kita kira kita kira torque yang belah sini 2 darab T1 sin 40 darjah tolak 1294 sin 90 ni. 294 ni kita dapat daripada 30 darab gravity. Gravity 9.8. Jadi dapat 294 darab sin 90 ni kita dapat daripada itu 90 darjah. Jadi dia ke bawah, dia clockwise. Dia clockwise, jadi dia negatif. Yang ni sama, kita dapat daripada berat lelaki tu daripada jarak lelaki tu 0.5. Berat lelaki tu 700 Newton darab dengan sin 90. Itu kita samakan, dapat T1 dia sama dengan 501 Newton. Itu kita sambung lagi fx dia, kita buat summation dia sama dengan kosong dengan fy dia sama dengan kosong sebab kita dapat seperti tadi lah, yang tergantung. So kita buat kita ambil yang daripada part cx, kita dapat kita dapat tengok yang ada di part cx ialah T3 dengan dia punya apa ni, T1 dia punya tu dx nya, T1x ni. Jadi nak dapat yang kat x ni, T1 cos 40 tolak T3 sama dengan kosong. 501 cos 40 sama dengan T3. T3 sama dengan 384 Newton. Lepas tu kita ulang untuk dapatkan T2 dia melalui part CY. T2 yang kita ada di part CY ialah T2 berat lelaki tu, berat plank itu dengan T1 melalui part CY dia. Jadi
T2 tambah T1 sin 40 tolak 700 tolak 294 sama kosong. So kita sama-samakan sama dengan 672 Newton. Okay. Nah, ini salah satu contoh dia. Very good, Azri. Thank you. Ini adalah satu contoh. Kalau kamu tengok figure dia, figurenya dia hanya bagi T1 dekat mana, T2 dekat mana, T3 dekat mana. Tapi, dia tidak mention pun mengenai mass of the plank. Tapi dalam soalan, dia mention mass of the plank is 30 kilogram. Jadi, kita nak ambil dekat mana? Kita kena ambil dekat tengah-tengah plank tu. Sebab plank tu symmetrical, jadi benda yang symmetrical dekat center of mass ni berada di tengah-tengah. Kan? Mostly kalau mostly apa-apa barang pun biasanya kita ambil dekat tengah. Sebab tu kalau kita calculate kalau manusia pusat kan, daripada pusat tu kita kira dia punya mg. Okay. So dekat situ ialah mg of the plank. Jadi disebabkan tu. So every calculation yang melibatkan top, kita kena buat equation yang macam ni. Memang kena detail macam ni. Kamu faham atau tak faham, kamu kena keluarkan equation yang macam ni. Summation of torque equal to zero dan ada benda-benda. Ini sebenarnya senang je. Kita tengok pada force, kita buat dia punya persamaan dia, RF sin theta. Itu je. Okay, simple lah. Jadi baru kita kena buat untuk setiap satu. Sekiranya dia berada di pivot ataupun macam tadi Azri sebut pivot, saya sebut axis of rotation, sama, benda sama. Okay, axis of rotation dengan pivot. Okay, maksudnya T2 dan T3 definitely dah gone. Kalau ikutkan. Yang ada hanyalah T1. Jadi saya sebab tu dia dapat T1 dulu. So saya nak suggest ke Azri next time, kalau Azri dah calculate nanti, okay, kalau boleh last kali tu Azri senaraikan balik. T1 sama dengan berapa, T2 sama dengan berapa, T3 sama dengan berapa. Ataupun setiap kali kamu dapat value tu, kamu buat dia punya macam garisan ke menunjukkan, inilah jawapannya. T1 kan. Dia tak, kalau ni nak memudahkan, ini saya cerita tips untuk nak mudahkan macam mana pemeriksa dia nak puas hati dengan cara kita jawab. Kita tengok, oh budak ni siap tulis lagi T1 mana T2 je. Senang kita nak marking. Bila kita nak marking senang, kita susah nak bagi salah. Bila tulisan pun cantik dan sebagainya. That's how you attract the examiners untuk dapatkan markah yang baik. Salah satu je lah. Maksudnya tulisan baik, lepas tu kita siap list down kan. T1 berapa, T2 berapa. Jadi pemeriksa tengok, oh T1 dia dah betul, T3 betul, T3 betul. Kalau tengok sikit jalan kira, okey lah, tak ada masalah. So boleh dapat full mark dengan senang. Okay. Tapi yang jadi masalah ni kalau jawapan salah. Katalah jawapan Azri salah. Azri bagi 490 untuk T1. Jadi bila jawapan salah, T2 mesti salah, T3 mesti salah. Tetapi fizik sini, dia tidak menghukum macam tu. Maksudnya kalau salah satu bahagian, biasanya bahagian B, bahagian C, kita akan ambil daripada kesalahan yang kamu. Tapi kalau dalam macam soalan nombor 3 ni, soalan dia satu. Ialah soalan satu, kemungkinan besar jawapan akhir Azri saya akan buang. Kalau salah lah. Jadi saya kena cari dekat markah jalan kira. Jalan kira saya kena cari kat situ, kat mana. Equation itu ialah markah fizik. Okay, so dekat tu summation of torque equals to zero, summation of x equals to zero, fy equals to zero, very good. Okay. Okay, thank you Azri. Kita pergi kepada E30, berapa dah, saya pun dah lupa. E32 ke E31? Azri, E31 apa? 2 eh? 1. Okay, sekarang kita pergi E32 baliklah untuk number 4. Kiana, silakan. Untuk soalan 4 ni, dia kata ada model airplane yang mass dia 0.75 kg yang diikat pada satu wire, and then model airplane tu dia akan terbang dalam sebulatan dengan radius dia 30 meter. Lepas tu force yang dikeluarkan oleh airplane tu adalah 0.8 newton perpendicular to the tethered wire. Untuk soalan A, dia suruh cari torque. Kita guna formula torque equals to radius
darab dengan force. So, dia punya radius adalah 30 meter dan dia punya force 0.8 newton. So kita akan dapat 24 newton meter. Untuk soalan B, dia suruh cari angular acceleration. Then kita guna daripada formula torque equals to mass radius squared darab dengan angular acceleration. Kita boleh modify dia jadi angular acceleration sama dengan torque over mass radius squared. Disebabkan tadi kita dapat dia dari atas, torque dia equals to 24. Kita substitute masuk. Dia punya mass 0.75 dan dia punya radius 30. Dan last sekali kita akan dapat 0.03566 rad per second squared. Lepas tu untuk C, dia suruh cari linear acceleration daripada kita guna formula tangential force darab dengan radius sama dengan mass darab dengan radius darab dengan linear acceleration. Dan kita je substitute dia, kita akan dapat 1.07 meter per second squared. Okay, so ini satu soalan yang baik untuk kaitkan perkaitan antara tau, lepas tu tau equals to I alpha. Okay, dalam kes soalan ini tidak diberikan equation untuk I, kan? Untuk moment tu tak ada equation, tapi moment yang digunakan oleh Aina dalam kes ini lah mr squared, which is betul lah. Okay, sepatutnya kalau kalau soalan macam ni, biasanya kat hujung soalan tu kita letak I equals to mr squared ataupun macam tu lah dia, dia akan letakkan hujung soalan tu kat tethering wire titik, lepas tu belakang tu dia akan tulis I untuk apa panggil circle is mr squared macam tu eh. Okay, so don't worry much about mana nak dapat air kan. Air kan ada banyak-banyak jenis. Ada, kalau sphere lain, kalau rod lain. Okay, so dalam kes ini, circle saya paling senang lah, MR squared. So daripada situ kita dapat dapat alpha and then kita boleh cari linear acceleration A equals to R alpha. Okay, so dapat dalam ni. Unit kena betul meter per second square, radian per second square untuk soalan B dan soalan A, Newton meters. Okay, very good Aina. Thank you. Now kita move balik kepada E31. Number 5. Ada? Kalau tak ada, kita pergi E32 dulu. Boleh? 5, E32, last kali bawa E31. Okay. Okay, soalan tu tadi, each of the following object has a radius of 0.18 meter and a mass of 2.4 kilogram, and each rotates about and exits through its center, which in angular speed of 35 rads. Find the magnitude of angular momentum of each object. So the magnitude of angular momentum. So formula dia, L sama dengan IW. So kita tahu I ni inertia, W ni angular speed. So inertia formula dia MR cos B. So soalan first, dia nak a hook. A hook kita tahu a hook dia punya tu MR cos 2 inertia ni. Sebab setiap bentuk yang dia state ni semua lain-lain.
untuk soalan A, hoop. Hoop ni dia MR kuasa 2 saja. Okay. Untuk soalan B pula, a solid cylinder 1 per 2 ini secara. Betul sah? Okay. Betul. C untuk solid sphere 2 per 5. Okay, betul. D, a hollow spherical shell 2 per 3. Juga, jawapan dia sama dah kan. Cuma, thank you Iris. Kita nak tekankan di sini, macam saya cakap balik, untuk soalan nombor 4 ya, sama juga. Soalan nombor 5, don't worry much. Okay, tu dia suruh refer kepada table. Table itu, dia tak adalah bagi satu table tu pada kamu eh. Dan so biasanya soalan dalam fizik kita letak di hujung moment tu. Sekiranya tiada, sekiranya tak ada, cari dah dekat appendix tak ada. Tapi macam mana nak buat? So jangan risau, fizik boleh tinggalkan jawapan dalam sebutan I. Ni ya, saya terangkan balik. Okay, kalau tidak diberikan value I tu, maksudnya I tak tahu nak pakai I yang A apa, I untuk B apa, mana lah ingat kan, takkan kita nak hafal terlalu banyak. So sekiranya tiada, boleh tinggalkan dalam sebutan I. So jangan kata salah ke, tak. Okay, kita lecturer kita as orang yang marking, kita akan tengok dulu cara student jawab macam mana. Kalau student, kenapa student, ramai student jawab I, student ada setengah student, maybe ada student yang jenis hafal semua, tak ada masalah. Dia hafal dan betul. Dia dapat jawapan betul kan. Tapi kita juga prepare, kalau sekiranya tidak diberikan, takkan kita nak expect student yang untuk hafal kesemua nilai I untuk setiap satu case tu. Jadi dalam case macam ni, kita akan make sure kamu boleh jawab dalam sebutan I. So jangan gabrah, jangan tinggalkan jawab soalan ni. Okay, ingat kalau tak ada, tinggalkan dalam sebutan jawapan tersebut. Contohnya kalau kita tak tahu nilai I, kita tinggalkanlah jawapan dia. Contohnya 0.5 I kgm square over S. Macam tu lah. Okay, dia takkan dapat lah value macam ni kan, sebab dia tidak ada value I. Jadi kita tinggalkan jawapan dalam I sekiranya tak tahu eh. So don't worry. Okay, next, soalan last, kita pergi pada E31. Soalan last. Apa punya pen? Saya isi. Okay, silakan. Sekejap tu, saya ada problem. Jadi soalan dia 2.85 kg bucket attached to a pulley of radius 0.121 meter and made of 0.742 kg. If the bucket is allowed to fall, what the linear acceleration and angular acceleration? Jadi, mula saya tarik yang tension yang tali ni, tali yang ke bawah. Lepas tu, saya akan formula mg tolak tension sama dengan ma. Jadi, t sama dengan mg tolak ma, mg sama dengan 2.85, dia punya g 98, tolak acceleration. Kita tak tahu acceleration ni berapa. Jadi kita buat ni sebagai equation yang pertama. Yang kedua, kita pakai formula torque. Formula torque sama dengan radius jarak dengan force. Lepas tu dia, formula torque ni sama dengan inertia jarak dengan angular acceleration. Jadi kita ambil formula angular acceleration, inisial jarak angular acceleration, kita samakan dengan radius jarak dengan tension. Sebab kat sini dia bagi tali, so kita pakai tension. Jadi kita dah kembangkan formula dia, kita potong-potong, dapatlah tension dia sama 1 per 2 ma.
Lepas tu tension dia yang sama dengan 1.2 MA. Yang M ni kita pakai yang GSM yang pulley ni 0.742. Kita settlekan dapat 0.371 A. Ni yang equation kedua. Lepas tu yang dua-dua ni dia sama. So kita settlekan 0.371 A ni sama dengan 2.85 yang kurungan 98 tolak A. Jadi untuk dia punya acceleration linear dapat 8.67 meter per second square. Jadi untuk angular, kita punya acceleration ni bagi dengan radius 0.71 dapat 71.7 radius per second. Itu je sih. Per second square. Per second square. Okay, very good Aliuddin. Okay, kalau kita tengok dekat sini ya. Kita biasa tengok sebelum ni dalam kita buat tajuk force hari tu, which is tajuk pulley. Okay, beza dia bila kita datangkan dengan masalah dalam torque. Okay, pulley ni dia tidak jadi sesimple tu. Sebab pulley, especially dalam pulley untuk torque ni, kalau kita tengok, dia tak guna massless pulley. Tapi dia guna this shape pulley of radius 0.12 and mass. Itu salah satu indikator menunjukkan yang kita tak boleh pakai force seperti biasa. Boleh, tapi kena tambah lagi elemen torque. Bila dia mention mass untuk pulley, mana ada kita sebelum dia cerita pasal mass of the pulley. Tetapi bila dia mention mass of the pulley, maksudnya kita kena add elemen torque ke dalam kita punya calculation. So itu yang dibuat oleh Aliuddin. Sebab satu, dia guna, yang first yang dia gunakan mg tolak t sama dengan ma. Itu digunakan force. Tapi masalah force ialah force tak boleh selesaikan sebab force itu hanya satu equation. Kita perlukan satu lagi equation sebab dalam soalan ni ada dua parameter. Nak cari A dan nak cari alpha. Sebab tu kena ada dua equation. So what is another equation? Digunakan formula tau. Kita duk biasa RF, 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 tiba-tiba dalam ni RT. Kenapa RT? Sebab force tadi dah ditukarkan kepada bentuk tension. So jangan confuse, takkanlah selama-lamanya nak pakai force kan. Jadi kita boleh gunakan tension. Even weight pun boleh dikira sebagai force. Macam contohnya gravitational weight lah. Okay, so RT sama dengan I alpha. RT sama dengan I alpha tu. Equation-equation ini akan memberi markah yang full bila kita buat nanti. Okay, bila sebab tu saya kata penting untuk kamu faham every step daripada penceritaan kamu, daripada cara kamu explain. Itu saya tahu kamu faham atau tak. Bila tahu, ada setengah orang dia maybe dia tengok kawan ke, dia belajar dengan kawan ke. Tapi bila dia explain, kita boleh faham. Ya, sama ada dia faham atau ada yang tak faham sangat. Okay, so benda-benda ni kena jelas ya. So untuk tajuk ini, settle sampai ini. Thank you Aliuddin. Very good. Okay, very good discussion. Kita habis untuk tutorial 7. Next week kita akan masuk tutorial 8. Dan tutorial 8. Dan tutorial tersebut kita akan gabungkan dalam satu kelas yang besarlah dengan dua kelas sains saya lain-lain. Saya harap kamu juga bersedialah. Okay, kamu buat seperti biasa. Cuma saya akan pilih macam ni lah. Ada soalan yang kelas sains buat, ada soalan yang kelas kamu buat. Okay, so get ready. Everybody kena buat tutorial 8 seperti biasa. Okay, cuma okay, untuk